Tahukah anda, tiga bandar yang terbabit penganjuran berlawanan Piala Dunia 2014 Brazil, Fortaleza, Natal dan Recife mempunyai risiko lebih tinggi dengan wabak demam denggi? Kementerian Kesihatan Brazil melaporkan bandar berkenaan merekodkan kes jangkitan melebihi 300 kes daripada 100,000 penduduk. Brazil merupakan negara tertinggi kes jangkitan denggi dengan lebih 7 juta kes bagi tempoh tahun 2000 hingga 2013.